Okey, bila sebut je nama Hang Tuah, apa yang terus terlintas kat fikiran kita? Mesti Kristaming Sari, sumpah setia pada sultan, betul tak? Tapi, untuk perkongsian kali ini, jom kita letak tepi dulu semua imej tu. Kita nak kenal Hang Tuah dari satu sudut yang mungkin jarang kita bincangkan. Hang Tuah sebagai seorang diplomat ulung di pentas dunia. Baiklah, kita terus mulakan dengan satu soalan yang agak panas. Pernah tak, lak sama Hang Tuah jejakkan kaki ke Rom? Rom ni merujuk kepada Istanbul lah, pusat Empire Uthmaniyah masa tu. Betul ke? Dan kalau betul, apa misinya kat sana? Ah, persoalan inilah yang sebenarnya membuka pintu kepada satu naratif yang jauh, jauh lebih besar dan hebat. Untuk kita faham perjalanan ni, kita kena buat kembara masa sikit sebab kisah Hang Tuah ni ia bukan berlaku dalam ruang kosong. Ia bukan cerita pasal Melaka semata-mata. Nak faham misi dia, kita kena faham dulu gambaran besarnya. Apa yang tengah berlaku di seluruh dunia pada ketika itu? Maunya ialah 1482 Masihi. Cuba kita bayangkan sekejap. Ini zaman kegemilangan. Selat Melaka tu ibarat macam lebuh raya antara bangsa yang super sibuk penuh dengan kapal dagang dari China, India, Parsi, Arab. Dan pada masa yang sama, di seberang lautan sana, dunia Islam sedang berada di kemuncaknya dari segi kuasa, ilmu pengetahuan semuanya. Jadi, siapa pemain-pemain utama dunia pada waktu ni? Di Istanbul kita ada Sultan Bayezid II. Baginda baru je naik takhta, mewarisi sebuah empayar yang sangat gah daripada ayahandanya yang legenda. Siapa lagi kalau bukan Sultan Muhammad Al-Fatih penakluk Konstantinopel. Lepas tu, kita ke Kaherah. Di sana ada satu lagi nama besar, Sultan Koyt Bai. Baginda ni, pemerintah kerajaan Mamluk yang disegani. Bukan calang-calang pemerintah tau. Baginda penaung ilmu dan seni bina dan yang paling penting, penjaga kota suci Mekah dan Madinah. Kiranya, dialah kuasa besar di Timur Tengah masa tu. Dan di pusat kerohanian umat Islam, Mekah, Sharif Muhammad sedang sibuk menyambut jemaah haji yang datang dari seluruh pelusuk dunia. Bayangkan orang dari Maghribi nun di hujung barat boleh bertemu dengan orang dari Nusantara kita di timur. Ini bukti jelas yang dunia pada masa itu dah saling terhubung. Tapi di tengah-tengah peta kekuasaan global ni ada seorang utusan dari sebuah kerajaan maritim yang kaya raya di timur jauh yang bakal muncul di pentas dunia. Dan watak itu sudah tentulah Laksamana Hang Tuah. Tapi kita kena faham betul-betul, beliau bukan sekadar seorang pengembara. Dalam hikayat, beliau direkodkan sebagai seorang duta diraja yang membawa wibawa dan nama baik Kesultanan Melayu Melaka ke gelanggang antarabangsa. Ha, dan dekat sinilah ceritanya jadi makin menarik. Sebab apa yang paling penting sebenarnya bukanlah semata-mata perjalanan itu sendiri, tapi tentang satu tarikh spesifik yang dicatatkan dalam hikayat. Kenapa pula tarikh tu penting sangat? Tarikh yang disebut ialah 886 Hijrah bersamaan tahun 1482 Masihi. Ini bukan nombor yang dipilih secara rawak tau. Pengarang hikayat ni dia sengaja pilih tarikh ni sebab dia nak sampaikan satu mesej, satu kenyataan yang sangat-sangat kuat. Jadi, apa kenyataannya tu? Cuba kita tengok jadual ni. Inilah kebijaksanaan pengarang hikayat tu dengan meletakkan perjalanan Hang Tuah pada tahun 886 Hijrah dia seolah-olah nak letakkan laksamana kita ni sebaris dengan tokoh-tokoh terhebat dunia pada zaman tu. Contohnya, di Kahirah ada Imam Al-Suyuti, seorang ulama tafsir yang agung. Di Istanbul pula ada Mula Lutfi, pakar astronomi yang disegani. Dan di Melaka, kita ada Hang Tuah, pakar dalam bidang diplomasi. Nampak tak? Setaraf, sezaman. Inilah mesej utamanya. Ini macam satu pengisytiharan yang melaka pada abad ke-15 bukanlah sebuah kerajaan kecil yang terpencil di hujung dunia. Tidak. Sebaliknya, Melaka adalah sebahagian penting daripada denyut nadi komuniti umah sedunia. Kita adalah pemain global. Ini membawa kita kepada intipati sebenar kisah ni. Isunya bukan lagi pasal nak cari bukti fizikal semata-mata, tapi lebih kepada nak faham semangat, wawasan dan jiwa di sebalik penceritaan yang hebat ini. Misi Hang Tuah ini adalah misi sebuah kuasa yang berdaulat. Beliau dihantar bukan sebagai utusan yang datang menunduk, tapi sebagai saudara seagama. Perkataan saudara tu sangat penting ya. Ia membawa maksud kita sama taraf. Tujuannya pun jelas, nak dapatkan teknologi ketenteraan terkini macam meriam dari Empire Usmania dan yang lebih utama, nak jalin persahabatan serta perikatan strategik. Jadi, kita sampai kat sini. Persoalannya, sama ada kita jumpa atau tidak jejak fizikal perjalanan ni, itu mungkin bukan lagi perkara utama. Apa yang tak dapat dinafikan, apa yang pastinya benar dalam hikayat ini, ialah jiwa penceritaannya. Ia adalah gambaran tentang sebuah bangsa yang berfikiran global dan penuh dengan keyakinan diri. Inilah warisan sebenar dari kisah ini. Keberanian nenek moyang kita untuk berlayar sampai ke hujung dunia, bukan untuk menakluk tapi untuk berdiplomasi, untuk belajar dan untuk berdagang, untuk duduk semeja untuk berdiri setaraf, duduk sama rendah dan berdiri sama tinggi dengan para sultan dan para ulama terhebat di dunia pada masa itu. Huh, hebat kan? kesa ini sebenarnya satu peringatan untuk kita peringatan yang kita ini berasal dari sebuah tamadun yang berpandangan jauh yang kosmopolitan jadi soalan untuk kita sama-sama renungkan ialah apakah makna warisan tentang wawasan global ini untuk kita pada hari ini fikir-fikirkanlah